Pembagian sifat wajib bagi Allah Subhanahu wa taala. Sifat wajib bagi Allah Subhanahu wa taala dibagi empat, iaitu satu, sifat nafsiyah; dua, sifat salbiyah; tiga, sifat ma'ani; empat, sifat ma'nawiyah. Satu, sifat nafsiyah ada satu, iaitu satu, sifat wajib wujud. Dua, sifat salbiyah ada lima, iaitu satu, sifat wajib kidam; dua, sifat wajib baqa; tiga, sifat wajib mukhalafatuhu lil hawadis; empat, sifat wajib qiyamuhu binafsihi; lima, sifat wajib wahdaniyah. Tiga, sifat ma'ani ada tujuh, iaitu satu, sifat wajib kudrah; dua, sifat wajib iradah; tiga, sifat wajib ilmu; empat, sifat wajib hayah; lima, sifat wajib sama'; enam, sifat wajib basar; tujuh, sifat wajib kalam. Empat, sifat ma'nawiyah ada tujuh, iaitu satu, sifat wajib qadiran; dua, sifat wajib muridan; tiga, sifat wajib aliman; empat, sifat wajib hayyan; lima, sifat wajib samian; enam, sifat wajib basyiran; tujuh, sifat wajib mutakalliman.